Satu perkara yang masih dianggap tabu, masih dipandang sepi, ramai yang menderita dalam diam Takut dihukum, takut dicemuh, takut dikata lemah oleh masyarakat Ada yang mencari jalan keluar dan malangnya, jalan itu bukan perjalanan sayang Tekanan kerja, masalah keluarga, kegagalan dalam pelajaran, semuanya menjadi beban Dalam video ini, kami akan merungkaikan sisi gelap yang jarang dibicarakan Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Khairi bin Kifli. Di sini saya uh, sedi untuk interview awak lah hmm. untuk masalah ataupun isu kesihatan mental ni. Jadi boleh tak awak perkenalkan diri uh, dan juga latar belakang awak pun? Saya jawab salam dulu lah. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, nama saya Ahmad Amzah Hakimi bin Zabidi. Saya merupakan pelajar kaunseling, jazah sejana muda kaunseling semester 6. Uh, dan saya juga merupakan uh, mental advocate. Uh, yang mana saya aktif memberi ceramah uh, tentang kesihatan mental di sekolah-sekolah khasnya kepada guru-guru ha, kepada pelajar ada juga tapi saya jarang gandilah dan saya juga merupakan jurulatih uh, facilitator di bawah pimpinan dan seleraian Akademi Belia Islam Malaysia, ABIM uh, so itu sajalah memang saya banyak dunia saya lah berkaitan dengan kesihatan mental berkaitan dengan kaunseling dan psikologi saya terus kepada soalannya ya okey jadi apakah yang abang faham tentang kesihatan mental ni okey uh, sebelum saya nak menceritakan tentang kesihatan mental tu apa saya nak memberi clarification dulu bahawa Kesehatan mental dan masalah mental adalah dua perkara yang berbeza. Okay. Kesehatan mental yang maksud ini adalah cara kita mengawal emosi kita bila mana kita menghadapi tekanan. Kita, kita nak kawal emosi kita tu bagaimana kita redakan emosi kita. Uh, jika kita redakan dengan cara yang normal, maksud normal di sini kita tidak membuat perkara di luar uh, kata uh, kata manusia ni tak, tak boleh buat sebenarnya. Tapi kita berjaya turunkan emosi kita, redakan emosi kita dengan cara yang normal. So, itu bermaksud kita punya emosi kita, kita punya kesehatan mental kita berada dalam paras yang cantik, baik. Okay, um, berdasarkan pengalaman ataupun uh, boleh dicakaplah Pernah tak abang ni ataupun orang terdekat abang tu pernah mengalami tak masalah tentang kesihatan mental ni? Okay, mengenai kalau soalan ni berkaitan dengan orang terdekat Saya tidak, tak adalah orang terdekat yang mengalami masalah kesihatan mental Tetapi saya sendiri merupakan uh, penghidap lah survivor, saya adalah survivor MDD, saya memang didiagnose dengan MDD, Major Depression Disorder dan juga Anxiety So, uh, benda ni dah lama. Dua tahun yang lepas, saya didiagnose dan saya mula makan ubat dan sebagainya. So, daripada situlah saya mula uh, belajar tentang kesihatan mental dan sebagainya. Sebab saya pun daripada uh, diploma. Diploma counselling. Oh. So, saya memang tahu benda ni dan saya aware dengan benda ni. So, bila saya hadapi benda tu, itu satu pengalaman yang cukup baik untuk saya. Bukanlah, mungkin saya kata cukup baik ni dia nampak macam tak normal. Tapi sebenarnya cukup baik untuk saya memahami uh, masalah kesihatan mental tu sebab saya hadapi sendiri, bukan oh. orang lain. Ha, itulah. So kiranya orang seperti abang kan uh, uh, antara survivor juga untuk mm -hmm. kesihatan mental ni. So uh, apakah yang abang rasa tentang masyarakat kita ni cukup tak untuk um, apa terbuka dalam bercakap tentang isu ni. Okey, kalau benda ni kan abang boleh cakap yang di waktu sebelum kita COVID kan. Waktu kita dunia semua dilanda COVID, kita tengok bila kita cakap pasal kesihatan mental je orang anggap benda ni tabu. Orang anggap benda ni uh, apa kesihatan mental ini semua masalah uh, spiritual. orang akan anggap macam tu kan kau tak ada iman dan sebagainya tapi sedangkan benda ni adalah berpunca daripada emosi kita pemikiran kita dan menghasilkan tingkah laku yang tidak normal. So uh, selepas covid selepas dunia dilanda covid kita boleh tengok masyarakat lebih cakna dengan kes kesihatan mental dan masyarakat lebih terbuka untuk berceritakan untuk buat ceramah buat talk dan sebagainya tentang kesihatan mental. Jadi soalan yang terakhir ni apa apa pandangan abang ni tentang uh, masyarakat yang sekarang untuk mendapatkan bantuan profesional contohnya doktor, kaunselor dan sebagainya lah untuk pakar-pakar. Okey, uh, untuk pandangan saya saya memang saya dalam bidang kaunseling ni. So saya memang sadangkan kepada kalau orang tu rasa dia rasa dia ada masalah dengan emosi dia, masalah untuk mengawal tekanan dia dan sebagainya, hmm? lebih baik dia pergi berjumpa dengan pakar instead of dia berjumpa dengan orang yang sekadar mendapatkan khidmat nasihat. Okay. Kan? Berjumpa dengan pakar supaya dapat nasihat tu dapat nasihat juga tapi nasihat yang lebih profesional membincangkan perkara ini dengan lebih mendalam bersama saya hari ini Puan Muzatil Azma binti Musa seorang lepasan Bachelor of Education Major Counseling di Universiti Tun Abdul Razak. Uh, beliau juga seorang yang pakar dalam bidang beliau iaitu uh, tentang mas uh, masalah kesihatan mental di kalangan remaja di, mas uh, di kalangan masyarakat Malaysia juga. Okay uh, terima kasih uh, Cikgu kerana bersama kami pada hari ini. Uh, Cikgu sihat? Alhamdulillah. <laughs> okay. yeah. Uh, untuk tidak membuang masa mari kita memulakan agenda utama kita lah ya cikgu. Ya betul. Okey. Uh, tentang masalah uh, masalah mental di Malaysia ni cikgu. Bagi cikgu apakah faktor utama yang menyumbang kepada peningkatan masalah kesihatan mental dalam kalangan rakyat Malaysia kebelakangan ini? Bagi cikgu apakah faktornya? Okey, uh, terima kasih Aisyah. Jadi menurut menemu ramah cikgu pada hari ini. Okey, uh, kalau itu soalan Aisyah, uh, masalah kesihatan mental di kalangan rakyat Malaysia eh pada hari ini dan faktor utama yang mempengaruhi uh, peningkatan masalah mental ni yang pertama tu mungkin cikgu tengok daripada segi tekanan hidup dan masalah ekonomi lah kita tengok daripada segi, yang pertama kita tengok daripada segi masyarakat dulu lah kan eh. kos uh, hari itu kan, uh, maksudnya tekanan hidup dan masalah ekonomi lah yang kita berlaku waktu covid dulu pun kan Mereka? dan daripada tu uh, terjadilah uh, masalah ni kesihatan mental uh, ni yang kita rasa macam nampak Kritikal mm. sekarang Betul-betul Itu masalah uh, keluarga dan juga sosial lah Mungkin konflik rumah tangga kan uh, Perceraian ataupun penderaan uh, Kurangnya uh, sokongan emosi Daripada keluarga terakan-akan Dan juga mungkin keganasan rumah tangga dan sebagainya lah Yang ketiga tu pengaruh uh, media sosial dan teknologi Mungkin uh, apa orang kata dengan kehadiran media masa mm. ni yang dulu pun ada tapi sekarang lagi meluas uh, mengakibatkan Terjadinya faktor utama kepada pemasalahan inilah lepas tu, uh, isu kesihatan dan juga penyakit kan macam-macam uh, lah -macam sekarang penyakit kronik uh, kalau kita tengok sekarang ni uh, negara kita uh, cancer tu, kan? okay. uh, mungkin mungkin salah satu isu kesihatan juga lah hmm. uh, lepas tu kurang kesedaran lah tentang kesihatan uh, mental ni uh, di kalangan masyarakat, stigma eh? hmm. uh, masyarakat rasa kurang maklumat tentang uh, apa uh, pengetahuan tentang simptom uh, awal yang kita alami pada pesakit kan eh? mm -hmm. yang tak tahu macam mana kita nak dapatkan bantuan profesional ni maksudnya uh, bila kita dah hadapi masalah ni kat mana kita nak, nak tuju uh, itu rasa ni dan juga persekitaran gaya hidup lah eh? kurang tidur mesti dan uh, oh, kurang tidur pun boleh mempengaruhi mental kita ya, ya. pemakanan kita mm. kan kalau kita lihat pemakanan budak-budak uh, budak -budak muda makanan lain biasa daripada Betul. cikgu kan <laughs> <laughs> dan juga Uh, itu kita tengok dalam masyarakat Tapi kalau bidang uh, cikgu pula Kita sebagai guru kongsi tu dalam uh, pelajar Yang pertama tu kita tengok faktor ni Mungkin tekanan daripada tekanan akademik lah Tekanan hmm. ikut pelajaran Jadi tahu sekarang ni um, Subjek ataupun um, Macam cikgu mati pelajaran yang kita belajar dulu Kau dengan zaman sekarang lain Sampu hmm. kan, uh, tolak pun Kaedah cikgu dulu lain, sekarang lain Telepon uh, pun lain, mungkin tekanan Yang menyebabkan pelajar ni Dia bila hadapi tekanan ni daripada diri dia sendiri uh, ibu bapa dan juga orang lain hmm. menyebabkan mungkin mas punca juga masalah tekanan mental ni dekat pelajar lah sekolah hmm. kita tumpuk pada sekolah tapi masalah sosial lah uh, yang kita familiar kalau kat sekolah boleh lah daripada hmm. bully kan uh, bully cyber kan pengaruh rakan sebaya dan sebagainya uh, dan memberi impak lah kepada kesihatan mental uh, anak murid kita so yang ketiga masalah uh, keluarga itu masalah, masalah perceraian oh, bapa, uh, konflik rumah tangga kemiskinan dan sebagainya lah. Keempat hmm. pengaruh media masa ni, media sosial yang kita tahu sekarang kan mempengaruhi. Dia menyebabkan uh, dalam diri budak-budak tu perbandingan diri kan. Bila masuk dalam tu awak jadi apa, user awak jadi, uh hmm. talker, awak famous kan. Kita tak famous tu so jadi perbandingan kat sini lah. Lepas tu kesedaran jugalah dalam masyarakat tu sama sama juga di kalangan pelajar, kesedaran tentang uh, masalah mental Okay uh, untuk soalan-soalan yang sedemikian uh, Boleh ke saya nak minta cikgu simpulkan secara lebih detail secara lebih ringkas dan padat tentang cara-cara untuk menangani masalah masalah mental ni tanpa melibatkan orang lain, tanpa melibatkan KKM macam mana mereka nak menanganinya sendiri Adakah perlu uh, boleh menangani sendiri ataupun kena juga libatkan orang-orang yang tertentu. Hmm, untuk biasa uh, untuk kesihatan mental kalau pandangan cikgu sendirilah daripada cikgu ambil dari sekolah sebenarnya uh, perlu ada saluran lain juga. Hmm. hmm. Sebab kita sebenarnya kita nak guide uh, bagi kata pesakit lah kan. Tapi yang orang yang menghadapi masalah mental ni kita kena ada orang yang guidance dia lah. Mm hmm. Contoh cikgu kat sekolah pun kita akan boleh decide budak uh, student kita yang ada masalah kesihatan mental daripada melalui kita buat dia uh, beri program minda sihat tu ada dia punya orang kata apa uh, soal sidik dia dan juga uh, keputusan dia, so kita tengok situ, kita boleh bantu dia daripada segi itulah. Mungkin uh, kalau daripada segi student uh, pelajar kat sekolah ni, boleh bantu pada segi akademik lah kan Bila dia, mm. bila dia sebenarnya kesehatan mental ni mengganggu Sebenarnya semua mengganggu kehidupan mm. Jadi bila kita dah selesaikan satu tu Maksudnya, dibuat uh, normal, okey mm. uh, Perlu lah, perlu ada orang yang guidance lah Macam sekolah, dan cikgu lah dan cikgu-cikgu yang lain lah Tapi sebab cikgu guru bimbingan mm. kaunseling kan Kita ada pula program dari height tu Sebenarnya uh, itu tujuan KKM yang buat Uh, uh, dan diturunkan kepada uh, GBK untuk buat minda sihat je sebab kita nampak masalah ni dia nampak kritikal betul, dan uh, perlu ada orang yang baik right? perlu ada lah uh, supaya sebenarnya kalau kita, kita sendiri pun macam cikgu sendiri pun kalau kita tak belajar kita pun tak tahu masalah kesihatan uh, mental tu sebenarnya kita sendiri pun alami betul uh, betul tapi kita hmm. cuma tahu dan tak tahu je hmm. Hmm, macam tu lah uh, untuk kita punya topik pada hari ni Uh, terima kasih banyak cikgu untuk atas hmm. perkonsen yang sangat-sangat bermakna bagi kami. Pandangan cikgu hari ini bukan sahaja membuka mata saya dan sahabat saya tapi juga membuka pandangan membuka uh, apa pandangan mata orang luar juga untuk tentang hmm. tidak mengambil remeh lah tentang isu masalah betul. Uh, kesihatan mental kita ni. Yeah, uh, semoga perkonsen cikgu, usaha so, cikgu pada hari ini membuahkan hasil yang dapat membantu orang-orang di sekitar kita juga. Yeah, okay. yeah. terima kasih. Terima kasih, yeah. Jelas sekali, isu, uh, isu mengenai kesihatan mental bukan sahaja isu yang boleh dipandang remeh. Tapi isu ini amat besar impaknya kepada seseorang individu. Uh, terima, uh, terima kasih sekali lagi diucapkan kepada Puan Muzatul Azma binti Musa. Uh, kita punya pakar pada hari ini yang telah menerangkan sedikit sebanyak tentang kesihatan mental di kalangan masyarakat di Malaysia, tidak kira sama ada masyarakat di luar dan juga pelajar di sekolah. Saya Aisyah binti Mohammad Nasih. Teruskan menonton. Kesihatan mental adalah kesihatan. Bila kita mula mendengar, memahami dan menyokong, kita mencipta masyarakat yang lebih sihat. Bahkan bukan hanya pada zahir tetapi juga di dalam hati dan mental. So, jika anda ataupun seseorang yang anda kenali memerlukan bantuan berkaitan isu ataupun masalah kesihatan mental ini, boleh hubungi talian HIL 15555 ataupun BeFriends 0376272929. Sekian daripada kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.